Lain macam kau ini. Ish, mestilah bukan orang ni lah kalau tak macam-macam kan. Ha, kenapa tu? Kau dah tengok belum video sebelum ni? Video apa ya? Dah sama macam mana semua video pasal drama pendek. Oh, ingat pun. Takdelah, cuma nak bagi tahu for those student KTAC, join lah drama pendek ni. Harga yang tenang nanti korang semua tahu. So, siapa yang minat bersketsa ke, berdrama ke, inilah masanya untuk korang tunjukkan bakat korang yang terpendam selama ni. Betul tak, Nis? Betul tu. So kalau korang nak tahu macam mana pertandingan ni diadakan, korang boleh PM organizer kami iaitu Anis Syamila di talian 018-354-5147. So korang boleh call dia atau WhatsApp dia terus, okay? Dan jangan lupa untuk sertakan hashtag #CuatDramaKTAC, okay? Yes, so itu sahaja dari kami. Good luck. Bye-bye. Assalamualaikum. Oh,